Kita jaga Sabah, kita bangkit. Satu gerakan atau movement yang menyatupadukan rakyat Sabah, kira-kira usia, agama serta bangsa ini. Ya, betul. KJSKB Podcast memberi fokus kepada knowledge-based lifestyle dengan penerapan informasi strategik secara santai. Kita ada rasa cinta kita kepada Sabah, negeri kesayangan semua. Ayo kenal kami ataupun gerakan ini di seluruh sosial media dan juga seluruh platform yang ada. Kita jaga Sabah. Kita bangkit. Kita Sabah, kita bangkit. Bersama kita terus maju. Kita Sabah, kita bangkit. Dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita Sabah, kita bangkit. Bersama kita terus maju. Ayo semua, tak kira siapa, bersatu hati Sabah kita jaga. Sabah kita jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kita daripada satu movement yang terkini dan juga satu lifestyle movement di Sabah ini, iaitu kita gelar Kita Jaga Sabah, Kita bangkit. dan kali ini episod yang sangat special, sangat berbeza di tempat pun yang baru. Recording pun 8 kali baru jadi. Oh, berada lain. Betul, baik. Ya, dia saya rasa nervous sekarang. Oh, apa punya nervous? Apa salah nervous? Kita selalu orang bilang yang besar juga, ya benar, big names di dalam studio. Tapi kali ini lain macam, because you know why? Why? Dan producer kita tengok saya di depan. So kalau sudah recording, kamu jangan kata. But anyway, hari ini kita, selain kita mau bagi tahu kepada semua, pendengar-pendengar semua, penonton-penonton semua, ada satu momen yang sangat besar yang kita sedang ingin war kali ini, yaitu umum begini, kita benar panggil kita jaga Sabah, kita bangkit. Ini adalah satu movement lifestyle, tapi kita ingin sampaikan secara santai dan terus dari hati kamu. Dan jangan lupa juga dia ingin very informatif dan akan tersemat di hati kamu. Malam. Anyway, hari ini kita ada special guest. Untuk first episode kita ada special guest. To be frank, aku kenali daripada social media sajalah. Sama lah. Ya, dan dia ini agak lantang juga saya tengok. Tapi coretan di social media bohong. Saya rasa tidak ngang kalau disebut sebagai coretan. Dia punya luahan isi hati dia. Begitu berseni, berpuitis, ya, poetik. dan saya suka dia punya how balanced it is when he talks about issues. Yeah, for me, my take, bila dia cakap, he got shield, he got swords. Maksud saya ada backup yang kau jangan sabab kalau tidak knowledge gitulah. So, please welcome Datuk Dr. Ramzah Daumur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datuk, kami boleh panggil terkenal Datuk Rek atau apa? Boleh Dokter pakai Rek. apa saja pun boleh. Nanti kami panggil abang. Pun boleh. Lagi saya suka. Baik. Okay. Doktor, Dr. M, kita mungkin kami kenali dan ramai kenali. Mungkin boleh serba sedikit kepada pendengar yang baru dulu. Mungkin boleh perkenalkan serba sedikit profil doktor. Perlu lagi kamu kasih kenal supaya sendiri ya. Kenalkan sejarah. Saya tidak tahu dalam konteks ini saya perlu perkenalkan macam mana. Tapi saya sebenarnya adalah seorang akademik. Saya punya hakiki masih lagi di UNI. Saya pun syarah sana di dalam antropologi. Alright. Tapi it so happen sekarang ini saya dipinjamkan ke satu agensi kerajaan negeri sebagai CEO lah, iaitu the think tank, the official think tank for Sabah lah. Tapi itu kalau daripada segi rasmi lah, if you want to, I would like to introduce me as a person. Saya cakap bahawa saya adalah seorang pencinta tegar negeri Sabah. Wow. Ini yang kita mau sebenarnya. Saya rasa kau cinta Sabah. Ya, saya rasa. Betul. Tapi dia cukup tegar kan? Tidak setegar Datuk Dokter.
Okey, doktor cakap uji Tenggara lagi sama. Tenggara tu maksudnya yang di mana pun doktor? Maksud dia, sebab saya rasa macam ni lah. Dari segala segi. Okay. Selalu bila kita cakap sesuatu yang berkait dengan negeri Sabah, pada orang luar ni dia nampak selalu dia ingat itu macam sesuatu yang negatif. Seolah-olah macam kita ni kita saja. Saya tidak rasa macam tu. Kita mesti tahu kan, for so many years kan, Sabah dalam konteks Malaysia lah, macam kita ni selalu macam orang kata underdog lah, ketinggalan. Bukan juga kita dipinggirkan barangkali, but because the nature kita ni macam Sabah ni kan, berbanding apabila Malaysia dibentuk pada 1963, Sabah punya tradisi pendidikan pun baru sampai di mana, padahal pada masa itu di Semenanjung sudah lebih daripada 100 tahun dia punya tradisi pendidikan, persuratan semua kan. So kita ni macam kecap lah. Jadi disebabkan itulah saya rasa dalam banyak hal ni kadang-kadang mungkin juga disengajakan, mungkin tidak disengajakan, mereka melihat kita ni seperti macam Sabah ni begini rasa kan. Tahu tak, saya dulu sekolah di Semenanjung tau. Saya pergi di Semenanjung. Betul tau? Ya, Kat mana? kat mana? Accent. Jelas. Di Kedah, orang bisa lihat kat mana lah. Orang Sahara. Macam mana? Timai Tanto. Kita cakap di sana pun, kamu ni cakap apa? Bahasa apa ini kan? Macam kamu cakap lu pun bukan bahasa Melayu betul kan, tapi macam bila orang dalam kita. But then anyway, apa yang saya mau maksudkan di sini adalah macam disebabkan keadaan itu kan, ramai orang saya nampak terutama generasi muda bila pergi mana-mana kan, macam kadang-kadang orang rasa malu atau segan atau kadang-kadang tidak mau associated with Sabah. Tapi kalau saya kan, regardless of where we are, saya selalu bangga menjadi orang Sabah lah. Baik. So, Tegar itu fiction dia itu adalah itulah. Rasa cita kepada Sabah. Panjang tu kan, kamu kan lihat sunting. So, saya tidak rasa orang mau dengar itu. Okay. Memori ko ada sama sedikit di tentang dokter lah. Climatologist. Saya intip dengan itulah. The jargon lah. Ya, macam mana dokter boleh memilih ke arah bidang itu pada asalnya? Macam mana guys? Ya, panjang cerita dia. Tapi kalau susah nih, kalau tidak habis slot kita cerita pasal saya saja kan. Tapi anyway, sebenarnya kalau asal-asal dulu saya ni bukanlah cita-cita saya untuk sebab climatology adalah scientist. Dia punya basic adalah physics dan juga mathematics tau. Dan saya ni memang daripada dulu saya tidak suka matematik. Saya ni bukanlah juga bodoh sangat dalam saya aliran sains. Tapi saya memang mata pelajaran sains yang saya tidak suka sangat adalah fizik dan juga mathematics. Kimia, kalau biologi itu saya okey lagi. Atau geology, geography, physical kan. So saya memang tidak berapa suka. Right. Cuma bila saya pindah ke UMS dulu, saya mula-mula dulu lepas saya graduate daripada UM, saya terus jadi nabi akademik sana. Lepas tu bila UMS ditutupkan, tengok tu Cinta Tegar. Dulu saya di UM bukan sebab saya mau sangat di sana, tapi belum ada universiti di Sabah. UMS ditumbuhkan, saya minta memohon untuk pindah. Bila dia pindah, dia cakap boleh ni pindah di sini, tapi kekosongan kami dalam bidang geografi hanyalah climatologist. Tidak apalah, saya fikirlah climatologist. So it is not really my first choice, tapi saya selalu, I believe in you. Whatever you do, it must be driven by passion. Kalau tidak, kamu tidak pergi mana tu. So saya terpaksa belajar untuk mencintai bidang dan sekarang ni saya sudah jatuh cinta lah. Wow. Can you describe a little bit climatologist? Kamu ni kan lain kuda kamu menyimpang. Bos kamu tidak marah kamu ni. Tapi kenapa? Tidak paham. Betul tu. Kita mau kenal. Biar kita tahu. Kaji. Ya. Climatology ni kamu juga kan kajian iklim. Dia kaji iklim. Ni kaji pasal cuaca hujan. Yang sekarang ni ramai lah ini yang menyusahkan hidup saya sekarang ini. Kalau ada apa-apa saja yang ni kan tengah malam siap lagi SMS. Betul kayak dia. Vera sudah ni ada apa ni banjir besar lah, ada ribut besar lah, macam-macam kan. So itulah kajian saya. Cuma saya punya kajian ni more on projection. Okay. More on projection, more on prediction. Sebab tu orang tanya saya sekarang ni kan, okay, sekarang ini kita mesti tentang jawapan. Betul. So yang
besok kami di IDS ni mau pergi Kota Merulu dengan Titas ni untuk hantar bantuan. So ada satu lagi banjir. Saya rasa banjir ini adalah gelombang yang ke-5 atau ke-6. Seorang tanya saya, sampai bila lagi banjir kita ni akan berterusan, gelombang monsoon ini? Saya kata normally by end of March ataupun early April habis sudah monsoon. Itulah we should go to the normal season already kan, macam transition to hot Wet season. hotter. Okay. Ya, betul. Ini wet season pergi kepada hot season. Betul lah. So sepatutnya ini sudah tu. So mungkin kita ada satu lagi gelombang lah. Tapi kita tidak tahu dia akan banjir di mana. Anyway, untuk kemaluan doktor kami jadi pertama. Kami meredah banjir teh. Okay, saya betul to see you Itulah. to have this session. Itulah kenapa kamu terpaksa meredah banjir. So kamu ni malas tengok ramalan cuaca di jabatan. Lama sudah tu. Saya punya Facebook pun saya sudah bagi tahu. Saya cakap gelombang yang ke-6 ini saya cakap pada sekian-sekian tarikh. So you should be very careful. Dan normally gelombang ini dapat dipredict normally 2 weeks in advance. Tapi spesifik dia di mana itu biasanya 2-3 hari. Tapi once you get sekian antara 17 sehingga 23 hari bulan itu adalah gelombang monsun. Makanya kita berhati-hatilah sentiasa cek di Jabatan Meteorologi kan dia akan kena di mana. So we get ready lah. Saya harap ini menginsafkan kamu lah. Saya memang sudah insaf bro tu. Because Alhamdulillah. the warning pun saya dapat dari Facebook lah tu juga. Jadi saya pun sudah sedia mau cuti ke tidaknya, tapi saya pergi juga lah untuk selfie. Serius sama Dengan bos. Betul. Well anyway, kalau bercerita tentang banjir ni ataupun kalau mitologisnya, adakah kaitannya dengan ada hal ni masuk ke besar, Rudy sama ya masuk. Boleh. Mungkin sebab utama banjir ni adalah sistem pemerintahan kita apa sistem pemerintahan, sistem orang bilang pembentukan ataupun ini Penyelenggaraan kan betul pemerintahan. ya berakhiran makanya. Ya. Saya bisa boleh tanya presiden ya okey. Adakah dari segi politik dia berkait apa? Okay. Wah, terus masuk ya. Macam jauh juga. Tahu tu kalau cuaca sama iklim politik sama iklim bumi ni lain. Tekati. Sebab sebut sikit tentang pembangunan perfahitan tadi, saya rasa itu ada kaitan. Okay. Daripada segi sebab kadang-kadang kita punya malapetaka ini, dia sebenarnya ada 2 punca. Satu sama ada kita punya hujan terlalu lebat ekstrim daripada biasa, and this is what we call climate change. Yes. Sebab dulu-dulu kan mungkin kita punya hujan tu intensity dia adalah berbeza. Tapi yang tiba-tiba intensity dia banyak because the climate already change. Itu salah satu sebab kenapa banjir. Atau kadang-kadang mungkin kita punya climate ni tidak berubah pun. It is still the number one, but we change the landscape. Kita change kita punya landscape. Dulu sepatutnya kita punya kawasan-kawasan kita panggil sebagai kawasan kawasan dataran banjir. Dataran banjir ni maksudnya adalah kawasan yang di mana sepatutnya dia bertindak sebagai sponge. So bila hujan lebat apa semua, air tu sampai di sana tu, dataran banjir ni dia akan serap air itu supaya dia tidak berlimpah kena orang bah. Tapi bila kita bangunkan tempat-tempat macam tu, iaitu dataran banjir pun kita bangunkan, kita bangunkan rumah lah, apalah semua, so ada singinya, ada apalah semua kan. Jadi dia punya fungsi sponge itu hilang. So bila hujan lebih lepas, tersarik lah, kena lah. Salah satu contoh klasik dataran banjir yang telah dicabuli dan telah pun merosakkan adalah Pinantang. Pinantang itu sebenarnya adalah dataran banjir. Kalau tengok dulu-dulu itu kawasan penanaman padi apa semua, it should stay that way. Tapi iyalah, kita tidak bila mau Perbedaan sama mas. yang tidak boleh diterbalikan sudah kan, sebab sudah jadi. But then we need to mitigate lah. Selepas kita sudah rosakkan yang itu, kita terpaksa mitigate cara lain. Misalnya kita luaskan sungai apa semua. So now dia ada kaitan. Kalau kita tidak ada pengurusan yang baik, banjirlah. Dan kalau kita ada pengurusan yang baik pun, tapi kita tidak diberi budget yang mencukupi, juga. Politik juga sudah Saf. Ya. Sampai sudah. Sampai juga lah daripada politik. Ya, walaupun jauh. Politik urus takbir.
Membalik kepada di CEO sebagai IDSDC Imu pula. What is your main job there to be paying? Are you doing research for Bahkan macam mau apply kerja sana. mau ifatai? So okay, basically IDS ni adalah think tank, the official think tank for the state. So as the think tank for the state, we are basically the brain of the state lah. Dalam general. So apa yang kami buat ialah kami buat kajian tentang nama pun Institute Kajian Pembangunan Sabah. So semua tentang pembangunan. So pembangunan ini bila kita cakap pasal pembangunan, it is not only pembangunan yang macam kita faham tau physical. Hibina jalan raya, sekolah, apa semua. Pembangunan juga termasuk enabler kepada pembangunan. Yang mana berkaitan dengan pendidikan. Sebagai contohnya, pembangunan modal insan. Urus tabir. So, urus tabir yang baik pun akan enable a good governance kan. Ataupun kesihatan, aspek kesihatan. So, kalau kita tidak sehat, kan ramai yang sakit-sakitan. Derajat pada membangun, kira-kira produktif. Itu, ayat dia. So sebagai CEO untuk badan yang macam tu, saya basically memastikan bahawa priority kita, sebab pembangunan tadi yang sangat banyak bahas. So we need to prioritize. We need to prioritize By hierarchy. apa yang kita perlukan. So duit dia pun bukannya juta-juta, bilion-bilion ada patahan. So you get this ini adalah duit yang di mana-mana pun sebenarnya bukan kami sahaja. Saya rasa seluruh Sabah ini when it comes to sumber, kita terhad lah. Sebab kita bertanya negara kaya macam Brunei ke ataupun ini kan. So dengan sumber yang terhad itu, I need to prioritize. So that is my job lah as the CEO. We'll take short break. Jangan kemana-mana, kita kembali setelah itu. Kita jaga Sabah, kita bangkit. Selamat kembali ke part yang kedua. Tapi sebelum kita mula di part yang kedua ni, kepada anda semua yang inginkan baju bergaya daripada kami. Ui, apa itu? Ui, look at this. Apa itu? Look at this. Wow. Kita jaga Sabah, kita bangkit. 3D lah kan. Baju ni quality, serius ni quality. Sebab wow, kamu tengok dia punya sini, sangat-sangat bagus. Quality, tebal dan tapi sejuk. Pegang. So untuk menang ni senang saja. Untuk menang ni senang mudah saja. Kamu komen apa saja, komen yang terbaik, kita akan bagi free t-shirt untuk anda semua. Alright? Terbaik. Betul. So kita kembali ke part yang kedua. Kita masih lagi bersama dengan Datuk Dr. Dr. Ram. Sebelum saya mula tadi Doktor, sebelum kita mula tadi, produser dah bagi tahu, dia bilang yang lagu si Ram tu Dr. Ram yang buat ke tu, dia bilang. Tapi betul ke tu Dr. Ram yang buat kan? Mana lagu? Bilarin rusak saat indah. Itu dah mana? Bukan betul. Itu penyanyi Ram kan. Tapi anyway, yang tidak berapa glamour. Ya, Dr. Ram lagi glamour. Okay, Dr. Ram, untuk yang part kedua ni, kita mau cerita mendalam sikit tentang kesenjangan antara orang bilang antara Sabah dan juga the federal lah. Apa your take about this one in general? Okay, kesenjangan. Kesenjangan ni sebenarnya adalah bahasa minta puji untuk jurang. Untuk jurang. Sebenarnya kita cakap pasal kesenjangan antara Sabah Sarawak dengan Semenanjung, kita bercakap tentang jurang di antara Semenanjung. Disparity lah. Kesenjangan tu meaning jurang lah. Jurang. Senjang. Seni. Senjang tu maksud dia ialah satu benda ni dia senjang lah. Senjang nan merah, bukan? Lain juga kamu ini. Biasa saja. Saya jarang dengar lah senjang ni. Okey. Kesenjangan itu adalah itu maksudnya ada kesenjangan gegendang kamu. Walaupun bersambung. Betul. Memang ada masalah sikit. So kalau kita cakap pasal kesenjangan lah, Sabah ataupun saya lebih suka guna istilah Borneo lah, Borneo dan Semenanjung. Sebenarnya yang diberikan kepada saya adalah Malaysia Barat dengan Malaysia Timur. Sebenarnya tidak bagus kita cakap dalam konteks Malaysia Barat atau Malaysia Timur, sebab Malaysia Barat dan Malaysia Timur ni connotation dia adalah dia macam lebih kepada political ideology tau. Baik. So macam
I don't really encourage people to use that terms lah. Okay. Malaysia Barat, Malaysia Timur. Okay. Sebab yang kita faham tentang itu sebenarnya adalah macam contohnya apa? Contohnya Jerman Barat, Jerman Timur. Ya, ya, Kenapa Jerman Barat dan Jerman Timur? Sebab satu komunis, satu demokrasi. Ya. Korea Utara, Korea Selatan. Kenapa Korea Utara dengan Korea Selatan? Sebab satu so konotasi kalau kita guna barat, utara, timur ni. Macam So, bad taste pula in the mouth kan. I'm not really comfortable to use that. It is a bit macam politically insensitive lah. Yes. So kita guna istilah Borneo dan Semenanjung atau Semenanjung dan Sabah dan Sarawak. Lebih neutral lah kan rasa dia. Lebih neutral. Kita bercakap tentang bukan dari segi political ideology, Betul. tapi daripada segi more to socio-economic punya disparity. Okay. So apa yang saya mau cakap pasal ini macam ini kan macam common knowledge sebab dalam domain kita kan bahawa memang kita ada jurang sama ada kita bercakap daripada segi sosioekonomi, sama ada kita bercakap daripada segi sosial budaya. Kalau sosioekonomi saya bercakap daripada segi tahap pembangunan Okay. So maksudnya Let's ialah go there. kita tahu bahawa pembangunan di Sabah dan Sarawak dengan Semenanjung ni adalah jauh. Kalau saya cakap pasal sosial budaya, maksudnya ialah wujud juga jurang di antara pengetahuan antara Sabah Sarawak dengan Semenanjung. We know so much about them, Semenanjung. Tapi they know so little about us. Yeah. Kenapa? Sebab di dalam kita punya sistem pendidikan daripada dulu sampai sekarang, kita punya kurikulum is Semenanjung centric. Pernahkah kita tanya, saya ingat lagi lah zaman-zaman saya dulu kita punya tradisi sendiri pun kita tidak tahu. Sebab bukannya muncul dalam buku teks. Betul. Yang kita tahu lah Mat Kilau, Tok Gajah, Maharaja Lela. Lepas tu kita dengar lah tarian Zapin, tarian joget, inang. Tapi macam kalau kita sebut kalau kita jawab Magunatip. Paling-paling pun tahu mungkin Sumazau. Sebab itu common sikit lah. Magunatip. Mengigol tidak tahu kan. Padahal itu ni. So itu yang saya kata, itu daripada segi kesenjangan ataupun jurang sosial budaya. So dia bukan saja tentang sosial ekonomi tapi juga sosial budaya. Tapi kamu berminat pasal apa? Okay, biar saya jawab. Let's talk about economy. Ekonomi apa yang sebenarnya yang paling ketara kalau dari segi ekonomi? Kalau paling ketara dari segi ekonomi adalah ekonomi lah. Ya. Duit dia ada sendiri kita lah. bercakap tentang status ekonomi kan. Kita bercakap tentang daripada segi pendapatan, daripada segi taraf hidup kan. Sebenarnya kalau mau kira kita ni di Sabah ni dan juga di Sarawak ni daripada segi contohnya adalah pendapatan pun kan. So kita mempunyai purata pendapatan yang paling rendah berbanding dengan di Semenanjung. Betul. Kalau kita bercakap pasal peluang pasaran, pasal pekerjaan dan sebab tu kita punya pengangguran juga paling tinggi. Dia juga berkaitan dengan ekonomi tahu. Sebab bila ekonomi kita ni tidak berkembang, maka tidak ada banyak peluang pekerjaan kan. Begitu juga dengan peluang pasaran. Kesian kita tengok di sana tu kan, macam-macam diorang boleh jual. Kan kita Betul. kita di sini saya tengok macam contohnya kita mengumpat sikit lah. Umpat lah. Khusus Semenanjung pergi di sana tu tengok diorang punya craft di sana contoh. Bukanlah juga buruk tapi macam mahal kamu punya craft ini kan di Sabah ni kalau pergi di pisuk-pisuk di kampung tu lagi cantik, lagi kreatif kan. Lagi tapi murah. Lepas tu dia not going anywhere. Itu ni semua adalah kita bercakap pasal jurang. The opportunity. So kita bercakap saja tahu bila kita bercakap pasal jurang ni kan, it's not only about bila kita bercakap tentang status ekonomi itu sendiri, tetapi begitu juga dengan pintu peluang. Ibaratnya orang lain kan pintu dia dekat-dekat saja kalau di sana kan dia mau masuk di sana. Kita ni kan mau masuk pintu tu kan, pintu kita tu 5 batu kita kena jalan-jalan lagi baru buka tu pintu masuk kan. In everything lah macam semua yang saya cakap tadi daripada segi peluang pekerjaan, access to good working opportunity and also market lah for kita punya products. I wanna ask whether it's an adding on or what, but
Kalau adakah because of our geography, because Sabah is too big atau macam mana? Ya, mungkin itu juga salah satu faktor lah. Of course lah, kita tidak boleh nafikan. Kita punya geografi ini juga adalah satu faktor yang boleh membuat jurang itu. Sebab tengok kita di Sabah bayangkan bah, kita punya Sabah ni kan lebih luas daripada separuh Semenanjung bah. Yeah. The size Kan? of it. Yeah. Ranau pun ni daerah saya ni, Ranau pun lebih besar daripada Perlis. Sebab tu kan sebab tu kalau saya pergi Perlis kan, kalau saya pergi Perlis kan kata mangkali satu hari saya boleh keliling ni kamu punya ni, sebab saya punya daerah pun 2 hari saja saya mau pusing-pusing kan, kamu lagi kecil contoh. So itu betul lah, itu adalah salah satu juga punca. Tetapi kita mesti ingat bahawa itu adalah faktor yang tidak boleh dikawal dan tidak boleh, itu sudah takdir bah. Kan? Kita sudah takdir bah. Ibaratnya macam kita mau cakap sama anak-anak kita bah. Kau ni tidak cukup makan bah sebab kau ni terlampau gemuk bah kan, contoh. Okay. Bukan lagi, ini bukan body shaming Masalah dia takdir anak kau sudah gemuk macam tu, you should provide kan, you should provide better diet ataupun mengikut dia punya saiz badan kan. Tidak bolehlah banding dengan anak yang kecil. Macam contohnya, kau sudah tahu anak kau begitu, lepas tu satu lagi tu kecil, kamu bagi lagi portion yang sama kan, lepas tu satu ni tidak cukup, and then kamu cakap itulah bah kamu tahu kan. So I don't think that is the right approach. So inilah kita cakap pasal Sabah. Kita sudah tahu Sabah ni besar, tapi kita punya peruntukan tu sebenarnya kesenjangan tu saya rasa lah faktor juga yang paling penting yang kita boleh kawal dan kita boleh buat penyusunan semula sebenarnya daripada segi sistem agihan. Memang kita tidak dapat agihan yang mencukupi. Memang kita dapat agihan yang mencukupi daripada ini bukan masalah 2-3 tahun ini, masalah 5 tahun lepas atau masalah 10 tahun ini, sudah lama sudah. This is a systemic issue kan, yang mana kita sentiasa tidak dapat agihan yang mencukupi sesuai dengan keperluan kita yang sudah memang secara fitrahnya ketinggalan. Kemudian kawasan dia pula adalah luas, kemudian kita punya demografi itu kepelbagaian etnik kita yang banyak, sebab itu pun menambah kompleksiti kepada macam mana kita mau membangunkan, dan bila dia bertambah kompleks, we need more resources kan, lebih banyak sumber. Betul. Your analogy just now Dato', it's like a foreshadowing pergi pengagihan tu lah kan. Kira macam anak ni gemuk, ini kecil, jadi tapi dibagi portionnya sama. Seolah-olah budget itu yang dibagi itu. Mananya orang yang bagi itu buta lah. Dan pada mata dia yang nampak semua sama. Sama ada dia buta atau dia kurang akal lah. Tapi main-main. Wow, this is a huge jab, man. Macam saya tengok TikTok secara live. Tidaklah main-main lah. Di luar tu kan jangan pula kamu sentap kan. Doktor cakap begitu, lagi dorang sendap tu. Iyalah, maksudnya ini bukan menyindir secara tapi indirect. actually that is the reality. Dan sebenarnya bukan saya orang pertama yang cakap pun. People have been talking about that and harsher kan. So macam kita ni kan kira we put it in a more polite way, and saya rasa ni kan kalau masih lagi tidak insaf, kita tidak tahu lah kan. Maybe more satirical lah kan, in a way. Kan? So kalau dia orang tidak lagi faham, saya rasa this time is the time lah kita kasih faham dia orang. Sebab tengok selalu ni bila kita cakap macam tu, normally the argument is siapa cakap Sabah tidak dibagi banyak? Sabah dibagi 6.8 bilion untuk bajet pembangunan kan. Cukup ke itu? Masalah dia tidak cukup. In fact, kalau kita buat, saya sudah buat analisis penduduk Sabah adalah 3.7 juta. Ini shots ni 3.7 juta. Kemudian di Semenanjung 22 point something lah kan. Sabah dapat 6.8 juta. Diorang di sana dapat dalam lebih kurang 80 something lah juta. Billion. Tapi fine. Bila kita bahagi, saya cakap, sebab diorang cakap memanglah sebab kami ni di sini ni ramai penduduk, keperluan kami ni. Fine, saya kata kamu guna denominator adalah penduduk. Cuba kita kira, bahagikan apa yang Sabah dapat dengan penduduk dia, bahagikan apa yang kamu dapat dengan jumlah penduduk Sabah. Sabah
kamu tahu dapat berapa, setiap satu kita dapat berapa bajet pembangunan? 1,800 sahaja. Macam Diorang di gaji sana, minimum. diorang di sana dapat berapa untuk setiap satu orang? 2,600. Double. Okay. More than double. Bukan double lah, dalam lebih kurang 800 lah beza dia kan, tapi tinggi lah. Ya, tinggi And betul. considering that diorang di sana tu jalan lebuh raya sudah cantik, sekolah Geografinya kecil. geografinya lebih kecil secara relatifnya. Lepas tu sekolah pun lebih baik. Sekolah kita di Sabah ni 60% daif lagi tau. Paling banyak sekolah daif adalah di Sabah. 60% daripada sekolah kita masih lagi daif. Saya faham. Jadi sebab itu saya cakap sudahlah kita ni ketinggalan serba-serbi. Daif tiada lebuh raya kan, tiada hospital yang besar-besar yang menawarkan pelbagai kemudahan. Lepas tu bila kamu bagi, kita dapat 1,800 per person. Kamu di sana tu yang sudah dapat macam-macam kemudahan 2,600 per person. So I don't think that saya macam tadilah. Anak kau ni kan sudahlah gemuk ni, kau bagi dia satu pinggan. Coming back to that. Anak yang kecil tu kan, kau bagi 2 pinggan contohnya kan. Seolah-olah dia macam tu tau. Excess. Dr. Rem, yang dibagi. talking about itu, kesenjangan ataupun orang bilang the gap lah. Tadi kita cerita pasal ekonomi. Adakah dalam contoh for example back to IDS, adakah ini antara yang paling top yang researcher buat? Yes. Memang ini adalah paling, sebab kami melihat bukan lagi top. Ini bukan lagi top ni. Ini basically Number the one. pillar number one. Basically the payung. Okay. The payung, Sebab ah. payung kepada seluruh masalah kita Okay. adalah disparity. I mean the IDS sekarang ni, and I believe that it is, sebab even we go to the ground kami ni pun dalam minggu depan ni saya tour ni bulan-bulan puasa ni sampai hari raya saya tour seluruh Sabah tau. okay. Sebab susah ni, kadang-kadang kita cakap begini-begini kan, siapa kamu jumpa statistik begini-begini, kata saya cakap we go to the ground, we talk to the people kan. So ini saya mau It's pergi a lagi legit ni. data. Okay. So memang ini adalah masalah yang disebut-sebut. Mungkin mereka menggunakan bahasa yang berbeza, tapi akhirnya inti dia adalah ke arah itu. Mungkin dia cakap kami ni dah cukup ini, dah cukup tu, kami punya ni begini-begini, masih lagi ketinggalan kan. Tapi eventually it lead to what? Maksudnya kita masih lagi kekurangan sumber. We don't have enough to provide them kan. Tapi biasalah tu kalau kita cakap begini ni kan, nanti di sana pun cakap juga, kami pun ada sekolah yang daif juga. Kami ada orang yang ni. Malas saya mau cakap. Sebab kita bercakap tentang the percentage of incident kan. Memanglah miskin ini ada di mana-mana, yang ketinggalan ini semenanjung di Amerika, di New York tu pun ada kan. Betul. Tapi we are talking Homeless. about percentage kan. So kita kata kita ni lebih kronik. That is why we need more resources kan. We're gonna take Tengok a short macam break. marah-marah So- sudah. Kamu ni kan batu api yang Betul. kamu ni pandai betul kamu bagi kasih saya panas ni. Ini Ya, batu api yang betul-betul kita mau. Ada lagi saya mau batu api ni. Apa? Ada, tapi kita pegang di tempat nanti semua batu api. Ini yang paling api-api punya lah. Kasih bakar. Sebab bila kita bertanya, bila dia terbatu api, kita tolak sama dokter yang dia jawab. Anyway, we're gonna take a short break. Tapi untuk itu kita mau promosi satu lagi. Kalau kamu komen di bawah, di mana-mana yang terposting ini, kita ada satu t-shirt yang menarik untuk anda secara percuma, kain sangat bagus. Jadi Ken buka Ken. Ya. Ya, so kita jaga Sabah, kita bangkit. So inilah yang kita perbualkan tadi. Kita perlu bangkit dan juga kita perlu jaga Sabah ini. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Bangkit. Kita jaga Sabah. Kita bangkit. Ya, masih lagi bersama dengan doktor kesayangan aku kali ini. Sebab aku baru kenal secara lantangnya dia. Aku suka because people with knowledge ni adalah bagi aku something yang kau perlu takuti, segani dan perlu take note apa yang bila dia bersuara. Kita masih bersama dengan Dr. Rem Jambul. Bolehlah saya bawa pergi Hayat besok berbuka puasa. Oh please. Boleh. Kru-kru semua. Tengok producer mau ikut tu. Untuk semua kan tu. Tidak, yang puji saja. Yang lain tu nak puji kan. Kan puji-puji tadi. Saya selalu komen di FB Dato'. Iya kah? Ya, actually yang Nanti baru saya tambah. betul. Actually di bulan-bulan puasa ni banyak cabaran-cabaran yang telah berlaku lah.
lah. Antaranya banjir berlaku, antaranya macam Mimi Fly punya pun macam baru-baru ni dia punya lagu apa komen macam saya nampak komen berapi-berapi juga, viral juga. Tidak payahlah sebab lagu tu memang meletup sudah. Jadi kalau ada siapa-siapa yang mau jadi batu penghalang tu kan kamu tiada kesan juga tu. Sudah terover viral. Ya, tapi sayanglah dia kasih turun balik. Sudah 24k punya views, dia turun balik dan dia redo betul. balik, dia remake balik. Saya personally saya lagi suka video dia yang pertama tu. Okay. Tapi kalau video dia yang pertama tu adalah saya berani komen. Okay. Dan review. So kalau review tu banyaklah polis-polis agama datang kan. Okay, faham. Nanti diorang tidak bagi saya tiket pergi syurga, susah pula. Untuk jangan lupa kami kalau dapat masuk syurga tu tarik kami sekali lah. Oh my. Macam. So kita pergi the third part ni, the final part 15 minutes or so. Kita akan ke satu orang bilang subjek yang agak how can I say this, sensitive but as well the reality of Sabah lah. Our rights lah. Betul. 8 daerah termiskin dan dan dia asalnya di Sabah lah basically, dan antaranya sebenarnya daripada daerah kami Kota Marudu. Dan kami memang sangat terasa pasal benda tu. To be frank sebenarnya kami ni adalah cikgu. So bila during the time kami from my school is around less than 2 kilometers away because it's very close. Saya kira the potholes is around 70 to 90. Yeah, so sorry to say, but I'm talking why kemiskinan tu adalah mungkin antaranya jalan kah, infrastructure kah, ataupun mungkin selalu ada karantina or something. But what exactly pointed that kita ni sebenarnya adalah miskin tegar or something like that? Apa basic dia sebenarnya ni? Punca dia kah? Apa ini mau ditanya? Punca dia. Betul, puncanya. Kenapa kita ini Puncak kemiskinan kita. Susah juga mau cakap ni. Saya rasa sebelum saya jawab itulah kan, yang pertama sekali adalah sebab bila kita bercakap, saya ni kan orang daripada kerajaan. Sama. So sensitif juga ni kalau saya cakap pasal kemiskinan, sebab normally ramai orang-orang di sana yang macam kau ni orang kerajaan, kenapa kau kasih buruk-buruk kita punya negeri apa semua. Itu yang saya mau cakap. Pertama sekali ialah kemiskinan ini adalah satu isu sistemik sudah di negeri kita. Sebab benda ini bukannya 3 tahun lepas, 5 tahun lepas, lama sudah ini. So kepada orang-orang politik pun yang kalau kamu dengar-dengar ni kan, payah kamu petikkan saya punya, jangan kamu pandai-pandai petik apa yang saya cakap ni kemudian kamu jadikan sebagai bahan politik. Sebab for me ini bukan masalah politik, ini adalah masalah sosioekonomi kita semua. Sebab selalu biasalah orang kata, tengok ni Sabah ni masih lagi begini, kata CEO IDS, lepas tu dia gunakan modal politik. Sedangkan kita bercakap tentang realiti yang mana ini adalah tanggungjawab kita semua dan ini adalah masalah kita semua sejak dulu. Bukan hanya masalah setengah-setengah orang, setengah-setengah kumpulan kan. Now, kenapa? So dia ada banyak punca dia sebenarnya. Dan macam saya cakap tadi, what is the biggest enabler for pembangunan? Sebab pada saya kemiskinan ini adalah lawan kepada pembangunan. Maksudnya bila pembangunan kita tidak ideal, maka itulah salah satu dia punya simptom dia adalah kemiskinan kan. Now, kenapa kita tidak ada pembangunan? Balik semula kepada apa yang saya cakap tadi, di mana we don't have enough resources. Because whatever it is, at the end of the day, we need enough resources untuk membangun. Kalau tidak kan, I'm gonna cut you. Resources mean to say the funding. Funding. Kita perlukan funding yang cukup untuk membangun. Walaupun setiap kali sebenarnya sekarang ini macam saya bagi tahu juga tadi itu, kita punya funding tu masih lagi tidak mencukupi mengikut keperluan kita. Saya tahu ni kan setiap kali saya cakap begini ni kan, di kalangan orang Sabah juga, terutama yang kaki-kaki politik ni juga akan cakap lagi. Sebenarnya kita ni tidak maju ni bukan sebab dia disalahgunakan apa semua-semua lah oleh pemimpin-pemimpin kita dulu dan sekarang. Betul. Itu salah satu yang boleh menjadi punca. Tapi punca yang paling utama sekali adalah ketercukupan itu sendiri. Saya mau bagi tahu, kalaulah kita kata bahawa orang yang disebabkan ketidakcakapan urus tadbir kita tiada integriti itu menjadi punca kan. Bolehkah kalau kita ambil orang yang paling cekap, paling jujur mentadbir dan kita bagi fund yang tidak cukup?
Boleh dia buat ataupun tidak? Mestilah tidak. Mestilah tidak. Sebab it is still the enabler bah. Macam kita cakap begini bah. Macam kita cakap begini bah. Kamu ada 5 orang anak di sini. Kalau 5 orang anak di sini, kamu perlukan this portion of Food. makanan untuk ni. But of course, kalau kamu ni jenis ibu yang macam tidak pandai masak pun kadang-kadang kerak apa semua, itu akan menyebabkan yang tidak cukup tadi bertambah tidak cukup lah kan. Betul. Tapi even kalau kamu seorang ibu yang cakap kamu pandai masak macam mana pun, kalau memang asasnya yang dibagi itu tidak mencukupi, tetap juga tidak cukup. Betul. That is always what I argue. Sebab itu saya cakap, Sabah bukannya negeri yang mempunyai indeks integriti ketirisan yang paling tinggi. Bukan. Kalau data ini selalu kalau saya cakap macam ni kan, cuba tunjuk data. Siapa yang selalu cabar saya tunjuk data tu, kamu ni kan, kamu janganlah jadi kata bawah tempurung. Di SPRM tu kalau kamu pergi SPRM punya SPRM punya website, ada ditunjukkan itu sabitan berkaitan dengan rasuah. Kamu tengoklah sendiri. Buat apa saya mau korek untuk kamu? Dan kamu tengok di Sabah. Kamu tengok di sana, berapa ramai daripada Sabah, berapa ramai daripada Sarawak, berapa ramai daripada negeri-negeri lain contohnya kan. Inilah. Saya mau cakap sini bahawa jangan kita jadikan itu sebagai alasan kan. Sebab kalaulah rasuah ini adalah alas. Bukan saya menyokong rasuah. Saya kata kalau itu dijadikan alasan, tentulah tempat-tempat yang lebih tinggi indeks rasuahnya sepatutnya dia yang paling tidak membangunkan. Betul. Masalah dia sekarang ni yang mencanak-canak membangun. Kenapa? Sebab dia diberi sumber yang lebih banyak. Itu beza dia. Pok nama negeri mana ni yang kena? Anda payahlah. Kita bulan Ramadan ni mengumpat berpada-pada. Kita dia ini mesti ada hijab juga, kita punya umpatan tu supaya dia ada seni sikit. Dia boleh terlampau tembus. Macam kuyak satu hijab kan. tapi kita jaga Sabah. Kita bangkit. Jadi kita mesti mau jaga Sabah ni. That's why kita suarakan benda-benda begini dan bagi saya ramai yang tidak mengetahui pasal ini, yang probably yang mungkin younger generation yang baru-baru ni, generasi Gen Z yang baru, yang mungkin tidak berapa kisah pasal ini, dan selalu this netizen yang paling lah ramai terus hentam condemn dan sebagainya. Dan saya I agree. Why? Because macam doktor cakap tadi, macam mana dia tidak, macam kita tidak mempunyai orang bilang data yang sebenarnya kita bukan ada ketirisan yang tertinggi di Malaysia ni, tetapi kita still tidak dapat membangun because of resources yang tidak mencukupi. Resources yang tidak mencukupi. Going for resources, kita satu negeri yang besar dah tu. How we can generate our own resources by the way, like for example like Sarawak. Ya, itulah sebab sebenarnya Sarawak ni sebenarnya sebelum tahun 1990 kita punya KDNK ataupun kita punya taraf ekonomi sentiasa lebih tinggi daripada Sarawak sebelum 1990. Maksudnya daripada 1960 sampai 1990 we are always higher than Sarawak, dan kita sentiasa antara yang paling tinggi di Malaysia lah. Tapi selepas 1990 Sarawak mengatasi kita. What happened? Sebab government federal kan dia buat bakun tu. Bakun tu. Bakun yang tenaga tu apa semua tu kan. So that is the game changer for Sarawak kan. Tapi do you think that kerajaan negeri ada duit begitu banyak untuk buat yang itu tu kan dia disokong oleh dan itulah yang mencetuskan semua. Kita di Sabah sejak kita sama-sama membentuk Malaysia, kita belum pernah dapat funding yang begitu banyak untuk membuat sesuatu yang boleh jadi game changer kepada kita, sama ada daripada segi infrastruktur ke ataupun kemudahan-kemudahan untuk tenaga apa semua. Tapi macam ni lah, kalau saya cakap macam ni, orang kan kata apalah guna dia ni CEO think tank, tapi cerita dia hanyalah merungut-rungut pasal sejarah apa semua yang tidak boleh diubah. Ya, saya tahu juga tu. Saya bagi tahu tu hanyalah sebagai intro bahawa this is where we are. Kan? Now moving forward, Yes. So kita tidak juga mau terlampau miskin dan sampai bila-bila. Lepas tu kita tidak mau juga
terus macam mengharapkan sesuatu yang orang cakap apa bulan jatuh ke riba tidak pernah jatuh ni kan. Kita usaha jugalah untuk dapatkan bajet yang lebih tinggi dari masa ke semasa. Right. Tetapi selain daripada itu, apa yang kita buat dengan keadaan kita sekarang, ini yang sekarang ni kami buat di IDS. Apa yang kami buat di IDS adalah memperkenalkan konsep ekonomi akar umbi. Ekonomi akar umbi ini dia berbeza dengan ekonomi aras tinggi. What we are focusing now is ekonomi aras tinggi yang berkaitan dengan import ekspor, semua ni yang apa ni perindustrian dan sebagainya yang lebih tinggi semualah kan. Dan itu biasanya akan concentrate di kawasan urban. Sebab kawasan urban ni yang ada elektrik, ada air, apa semua, ada kemudahan. So pelabur-pelabur akan datang kan. Tetapi disebabkan itulah maka kita punya ekonomi itu tidak melebar. Tidak sampai kepada daerah-daerah yang terpencil. Macam kamu punya daerah tu yang kesian tu kan masuk dalam sebenarnya Ranau pun masuk juga dalam tu. Tapi Ranau ni dia punya ranking tinggi sikit dari kota Merudu kamu lah. Ada pelancongan. Tapi itulah saya kata kenapa sebab banyak kita punya ekonomi aras tinggi berkembang di kawasan urban. So now we are trying to move it to the ekonomi akar umbi dan itu konsep yang kita bawakan kepada kerajaan dan bagus kerajaan kita yang ni kan they are very receptive. They are very supportive of the idea. When it comes to akar umbi, meaning the apa yang dia perlu buat? Ekonomi akar umbi ni maksudnya ekonomi itu dimobilize oleh community sendiri. So dia punya ekonomi itu is based on community. Kalau yang ekonomi aras tinggi kan ni kan pelaburan. Kita tahulah kilang-kilang besar ni apa import, semua ni kan keluar KDNK juta-juta apa semua. Tapi berapa banyak yang mengalir kepada orang-orang miskin yang kita mau angkat ini supaya kita tidak lagi menjadi negeri yang paling miskin. You get what I mean? Banyak dijana tapi dia tidak pergi kepada yang sepatutnya yang memerlukan. Itu dia punya isu yang tidak sustainable. Tapi bukan saya ni anti, bukan saya kata kerajaan negeri berhentilah buat ekonomi aras tinggi ni. Tidak. Mesti buat. Sebab itu memberikan pendapatan kepada kita daripada segi cukai dan so kan. Cuma kita kata untuk mengatasi yang miskin tu kita bangunkan dua-dua supaya seimbang. Saya kami ada pernah juga guest yang bercerita tentang the political agenda and everything. Sebut nama lah, jangan. No. Bercerita tentang hak pribumi sebab dia berkait rapat juga tentang ini. Ada yang cakap the difference between Sarawak and Sabah ni because of dorang kurangnya the problem of the stateless probably I don't know. And then kita pula mempunyai masalah yang besar tentang yang ini. Tentang ini. Dan what is your take about this hak pribumi? Betul sebenarnya kita sangat berbeza dengan Sarawak walaupun daripada segi demografi, walaupun daripada segi geografi kita sama dengan Sarawak tapi tidak boleh dibandingkan. Tengok Sarawak boleh buat macam ni kenapa Sabah tidak boleh? Sebab kita ada dua masalah besar yang tidak wujud di Sarawak, iaitu satu adalah masalah keselamatan, keperosan sempadan kita dan yang kedua adalah masalah ataupun kita cakap PTI lah di negeri kita ada tinggi. So itu semua adalah menghakis sumber kita tahu. So kalau kita dapat jana ekonomi pun dia akan bocor ke tempat-tempat mereka. Bayangkan kita ada kita lebih sejuta tahu walaupun saya tahu ini ini bukan statistik rasmi statistik yang rasmi mungkin lebih kurang dalam 500,000 tetapi sebenarnya ada yang kita tidak dapat observe. So bayangkan ada 1 juta orang di sini ni. Kita jana ekonomi 1 juta ni, satu orang katalah 1 bulan dia tiriskan ke negeri asal dia sebanyak RM30. So berapa banyak sudah dia ni kan? Do the maths. So banyak tu. So sebab itu saya cakap kita mau bandingkan dengan Sarawak, kenapa kita ni ada. That is why kita perlukan dana yang lebih tinggi. Kenapa lebih tinggi? Sebab untuk mengatasi semua masalah-masalah itu sambil mengembangkan ekonomi kita kan. Betul. Once we defeated all these ni, mungkin kita boleh mengatasi, boleh lagi tinggikan status ekonomi orang-orang kita kan. Betul. So probably let's talk about the issue kebumiputraan pula. I think IDS also doing some research on that as well.
what is our level of orang bilang Ini di pun satu mana kita lagi. berada sekarang ni? Ini pun saya suka ni, saya mau mengumpat juga ni. Silakan. Kami mau dengar Sebab nih. baru-baru ni kan, Okay. saya dulu tahun lepas kita ada Kongres Pemerkasaan Bumiputra Kebangsaan. Baik. Kan? Dan saya adalah merupakan pengurusi bagi kluster ekonomi Bumiputra Sabah. Okay. Now, isu dia yang saya argue di peringkat kebangsaan itu ialah saya cakap sampai bila agenda Bumiputra ini kita kata bahawa relevan kan, Okay. sebab orang sudah semula mempertikaikan tahu. Saya kata ia masih lagi relevan sebab jurang di antara Bumiputra dengan bukan Bumiputra masih lagi tinggi. Saya kata okey. So kamu kata ia masih lagi relevan sebab ini adalah tentang keadilan lah kan. Kata kalaulah tentang keadilan saya cakap, maka within Bumiputra itu sendiri pun kita mesti ada keadilan. Saya kata kamu tahukah bahawa jurang di antara Bumiputra Semenanjung dengan bukan Bumiputra di sana berbanding dengan jurang antara Bumiputra di sana dengan Bumiputra Sabah, jurang dia lebih jauh. Faham tak maksud saya? Ya. So, saya cakap, all this while kamu kata, kita selalu guna argument bahawa agenda Bumiputra ini masih terus relevan, kerajaan masih perlu ada dasar-dasar affirmative untuk melindungi Bumiputra, membantu Bumiputra. Sebab kamu tengok dia punya jurang ini jauhnya kan. Padahal yang membuatkan jurang itu jauh sebenarnya adalah daripada kita. Kalau guna Bumiputra dia sahaja di sana, jurang itu tidak berapa jauh. Tapi disebabkan kita sudah masuk, jurang dia jadi jauh. Jadi orang pun semua buy in that idea. Iyalah jurang dia masih jauh lah, kita kena bagi lagi resources. Tapi bila sudah dapat resources tu, banyak daripada resources itu hanyalah di sana dan bukan di Sabah. Dan saya itulah buktikan bagaimana agihan itu dibuat. So itulah. Masa doktor kasih kemukakan tu di peringkat kebangsaan, what is their response? Seperti biasalah, insaf pura-pura. Bila kita cakap di situ kan iyalah sebab I'm talking about data. Saya bagi tahu data begini. Okay. Kamu cakap kamu tidak dapat agihan di Sabah. Ya, contoh dia macam saya cakap, berperamai penduduk di Sabah kami cuma ada 4 MRSM, 2 sahaja UiTM, which is ini adalah tentang Bumiputra bahkan. Selangor tu berapa saja penduduk dia? Ada 7 UiTM. Saya cakap sana ni. MRSM dia berapa? Lepas tu sudahlah di Selangor tu kecil saja kan. Di sebelah dia di Negeri Sembilan pun ada lagi beberapa kan. So saya kata, nampakkah agihan dia itu tidak Faham. ngam, saya cakap. Ya. Sedangkan Sabah yang begitu besar dengan penduduk dia lebih ramai itu ada berapa saja. Itulah saya argue daripada segi begitu. Sebab itu saya kata sampai bila-bila pun kalau agihan kita masih lagi macam tu, kita akan terus ketinggalan lah. Saya cakap Bumiputra di Sabah. Doctor, do you think that they've been receptive on the matters? Tapi to be fair kan, diorang sebenarnya memang reseptif jugalah. Macam bila saya bagi tahu di situ, dia many yang agree dan diorang pun tidak menentang dan ke arah tu. Cuma barangkali kan along the way, sebab walaupun saya pengurusi, tapi dia ada banyak-banyak lagi proses kan. And I'm not in that every process tu filter, dan akhirnya yang melaksanakan apa semua tu kan, dan akhirnya benda tu menjadi makin cair dan itulah. That is why salah satu saya rasa cara untuk kita really memperkasa Sabah ini secara keseluruhan, kita jaga Sabah, kita bangkit tu kan. Salah satunya ialah kita memperkuatkan kita punya merit orang-orang Sabah supaya lebih banyak berada di tempat-tempat pembuat keputusan yang strategik di peringkat federal, so they can advocate what we want. Bukanlah kita kata kita di sana tu kita mau jaga Sabah saja, kita mau jaga satu Malaysia. But we can provide our Sabahan perspective supaya diorang faham. Sebab kadang-kadang tidak faham tu, yang akhirnya idea-idea yang asal tu diterima, dia menjadi cair. Nah. So, last but not least, I would love to ask pasal the youth punya sebab sedikit lah ke tidak apa, ini kita boleh masuk episod lain. Boleh kan? Boleh. Tapi sikit-sikit the power of apa ni orang bilang, orang-orang yang generasi muda ni di sebab saya rasa ini semua balik kepada pembentukan dasar, dan saya rasa dengan adanya yang lama dan juga yang baru ini, boleh cerita about that. Adakah kita perlu yang muda-muda ni lebih orang bilang knowledgeable, of course for sure, but bersuara secara lantang.
Macam Yang macam perlu doktor. kita punya orang-orang muda sebenarnya bukan lagi bersuara lantang, bersuara super lantang. Tapi masalah dia, saya rasa kita kena structurekan pemikiran diorang. I think it is about discipline. Faham Okay. tak? So ini yang kita perlu ni. So kita kena ada latihan yang tersusun untuk anak-anak muda ni, kita kena ada latihan yang tersusun. I don't think that at the moment we have that kind of program. Seolah satu yang berbentuk macam bina negara kayak yang peringkat federal yes, tapi yes. bina Bina negara negara. dalam konteks Sabah. So we can really prepare them how to be a good Sabahan lah, yang saya kata pencinta Tegar. Okay. Ini nama saja pencinta Tegar ni kan, tapi kadang-kadang sentimen dia itu melulu kan, yang cakap saja benda-benda apa yang dia dengar tu kan itulah dia mau ni kan, sedangkan you really need to be It's stating the obvious lah usually kan. Betul. Harapan Dr. Rem Dambul ni, seorang Rem Dambul ni, apa harapan for this Shogun Gata kita ni? Kita jaga Sabah. Harapan saya banyak ni kalau ni kan, tapi menjadi realiti kah kalau saya sebutkan saya punya harapan pun? Tapi indahlah, beginilah. Saya punya harapan lah pada saya adalah supaya Sabah ini kan, kita ni kan seluruh generasi, tidak kiralah daripada muda sampai ketua, tidak kira apa aliran ideologi kan, apa semua-semua ni kan, cuba kita berfikir dengan hala pemikiran yang sama tentang apa sebenarnya aspirasi Sabah kita dan kebangkitan macam mana yang kita mau. Ini masalah dia sekarang ni kan, semua orang mau bangkit, semua orang mau Sabah ini maju. Tapi masalah dia, jalan yang kita pilih itu berbeza-beza, dan akibat daripada perpecahan itulah kita tidak solid. Kan? So saya rasa inilah saya mau menyerukan lah, dan saya rasa yang paling memecahkan kita semua ini adalah politik lah. Betul. Kalau boleh kan, janganlah kita ni berpolitik kan, terlampau kuat berpolitik ni kan. Kita masa pilihan raya sajalah kita berpolitik, tapi selepas itu kita sama-sama membangunkan negeri Sabah. So itu adalah harapan saya, iaitu tentang kesedaran tentang pentingnya ketatanegaraan Sabah yang sejati dan difahami oleh semua orang dengan direction yang sama. Tengok, Truly by a sangat sastrawan kan. sangat kesenian yang sangat tegar. Okay, kita sudah sampai ke penghujung. Kita sampai ke penghujungnya, tapi saya banyak last but not least, tapi ini tak payah jawab panjang-panjang lah. Dia sangat sarkastik, tapi saya akan tanya, adakah seorang Dr. Rem ini akan stand for di PRN mana-mana? Tidak perlu jawab, no problem. Tidak perlu jawab. Tapi Sudah jawab. Tapi saya sudah jawab tidak. Ramai juga orang menanya saya ni, dan jawapan saya adalah tidak. Kalau saya masuk juga ni, saya cagarkan saya punya kaki kiri. Tapi saya rasa banyak politician yang mau minta reference. I'm happy where I am lah. Sebab saya rasa saya boleh contribute dengan Itu yang kita mau. I don't want to go to another learning curve dengan masuk satu bidang yang kita baru. Faham. Datuk Dr. Ramzah Dambul, thank you very much for your time. Kita sangat terhibur. This episode is for me very enlightening lah. Enlightening, give me some orang bilang lampu di ujung jalan lah for the Sabahan. Dia betul-betul kembali kepada kita punya kita jaga Sabah dan kita perlu bangkit. Betul. It's the core business of it lah. Yes. So thank you very much Dr. Rem. So sebelum kita mengakhiri ni, saya mau mengeluarkan sesuatu, iaitu kita punya t-shirt ni, kita jaga Sabah, kita bangkit ni. The design is so awesome, the printing is good, the quality of the doktor bilang dia dah suka ini. Apa bukan. ini kotak? Adakah kita di dalam kotak, dia bilang? Tadi sebelum dia buka, betul tidak, masalah dia macam warna-warna dia ni bahkan macam yang macam kamu belum lagi lahir tu tahu. Kalau desain-desain begini betul. Retro. Baju-baju untuk kempen mengundi masa 70 hari begini. If you know, you know guys. If you know, you know. Siapa desain ni? Tapi anyway, bila saya tengok tu kan dia macam
dia ada citra retro dia sebenarnya. Okay. Faham tak? Dia Yeah. macam kadang-kadang tu ada yang lama tapi lama. Okay. Tapi ada yang lama because that is the concept. Yes. Ini that is the concept. And Timeless. because of that it is betul dia nampak macam dia kelas lah. Tetap sebab kita tahu bahawa ini adalah konsep retro. Bukannya sebab orang yang buat ni adalah orang yang no taste. yang macam yang cita rasa dia terperangkap pada 70-an bah. Tapi ini saya tahu ini this is a concept. Cantik. Okay. Saya rasa kita jumpa pemenang sudah untuk baju ni. Mana Bagi saya dengan punya doktor. baju? Okay. Mana saya punya baju mana? Inilah ini. Okay, ada. So ini saya punya baju. Sudah. Ada. Tapi itulah masalah dia. Astaga. Okay. Masalah dia kan semua orang yang selalu orang yang buat baju ni kan dia anggap semua orang ni kan macam tidak pandai jaga badan bahasa tu Sabah ni. Jadi dia kasih banyak XL, L. Dia play safe Semua betul pakai tu. M. Dr. Rem sekarang orang pakai oversize. Ya kan? Style-style dia besar-besar walaupun Ya dia kan? kecil. Play safe Cuba betul. doktor try. Iya, tapi dia punya konsep ni memang begitu kan. So Yeah. saya tengok dia punya It's tangan oversize pun, ya. style. Sekali lagi thank you very much for everyone yang staying tuned dan satu episod yang sangat-sangat bagi saya orang bilang inspiring dan sangat powerful lah. Tell you what, So yeah. I think it's very important to share this to everyone. Betul. So saya rasa sampai di sini saja perbincangan kami ataupun podcast kami ini. So untuk yang baru mengetahui kami ataupun mengenali kami, Kita Jaga Sabah Kita Bangkit ini satu gerakan ataupun movement yang menyatu padukan rakyat Sabah tidak kira usia, agama serta bangsa. Jadi Kita Jaga Sabah Kita Bangkit podcast ini memberi fokus kepada knowledge based lifestyle seperti yang kita buat tadi dengan penerapan informasi strategik secara santai terhadap rasa cinta kepada Sabah. Saya pun terus rasa patriotik ni. Okay. Sabah, negeri kesayangan kita semua. Betul. Kita jumpa di episod yang seterusnya. Thank you very much. Assalamualaikum. Kita Sabah kita bangkit, bersama kita terus maju. Kita Sabah kita bangkit, dari laut biru hingga ke puncak Kinabalu. Kita Sabah kita bangkit, bersama kita terus maju. Ayo semua, tak kira siapa, bersatu hati, Sabah kita jaga. Sabah kita jaga.